Kamu macam telah menyentuh tentang betapa perlunya kita rapatkan jurang pembangunan di antara Pantai Timur dan Pantai Barat. Dan itulah tujuan pokoknya projek ECRL ini dilaksanakan. Kerana salah satu daripada kriteria ataupun faktor yang boleh memberi suntikan pada ekonomi-ekonomi Pantai Timur ini ialah untuk ditambah baikkan lagi perhubungan ataupun konektiviti. Bila kita ada konektiviti yang lebih baik, maka kita akan lebih dekat dengan pasaran. Bila kita lebih dekat daripada pasaran, maka sebagai negeri yang menjadi negeri pengeluar, kita boleh lebih mudah akses pada market. Dan satu lagi, kita boleh tap dengan izin pasaran dari produk-produk dari selatan negara Thailand. Mereka tak perlu hantar ke utara, ke Bangkok, tapi boleh hantar melalui ECRL ini, melalui Kelantan, ke Kuantan dan akhirnya kepada Pelabuhan Kelang. Nah, cuba bayangkan bila ada hubungan perhubungan seperti ini, sudah tentu keseluruhan Pantai Timur akan lebih terangsang ekonominya. Saya juga setuju dengan pandangan Yang Berhormat Macang bahawa peluang pekerjaan perlu diwujudkan dan kita perlu lihat bahawa peluang pekerjaan ini mestilah dihubungkaitkan dengan projek-projek yang sustainable dengan izin. Jadi bila ada projek seperti ini, akan tambahlah peluang dan permintaan. Bila ada permintaan, pekerjaan-pekerjaan itu akan dapat kita pastikan kelangsungannya. Dan sepanjang laluan ni, Tuan Yang Dipertua, kita boleh di stesen-stesen ni, projek-projek hartanah sepanjang jalan tu, boleh kita bagi peluang perniagaan yang tak mungkin wujud kalau tidak ada projek connectivity seperti ECRL ni.